Okay, so hari ni special sikit sebabkan PKP. Untuk ni kita ada apa? Medabots. Siapa yang tak main Medabots ni? Nostalgic kot. Takkan korang tak tahu kan? Okay, yang tak ada dia tepi ada apa? Aku rasa ni yang version dia tak upgrade sebab dia ada macam merah ni colour kan. Okay, ini cuma tunjuk nama dia 1.6 scale daripada Kota Bukia. So dekat sini ada macam-macam jenis ni. Aku nak ni tapi ni dah ni dia macam rare. Tak dapat jumpa yang ni. Ni yang first. Okay, ni yang first gen. Okay, so ni harga dia. Okay, harga dia 4,500 yen. Aku beli ni RM150. Aku dapat harga ni last stock. Memang rare lah. Rasa korang pun tak boleh dapat ketaan kit ni. Okay, so jom tengok apa yang ada. Okay, kita runner A. Okay, ni runner A. Runner I ada, runner B, runner G. Okay, ni mata dia. Mata dia agak clear. Ada banyak set mata. So nanti mungkin dia dengan stiker kot. Ni hitam gelap. Okay, ni apa ni? Tak sure ni apa ni. Okay, so kita ada transparent F. Untuk tahu apa. Ni mungkin dia punya dia punya ni kot. Dia punya dada dia C. Okay, ni yang merah. Merah dia nampak macam dull sikit lah. Kena colour sikit ni. Then kita ada warna I. Tadi warna I juga. Ada dua kot warna I. Warna I, warna D, warna B dan warna G. Warna H. Ni tangan dia. Kita ada kiri kanan. Okay, dia dua set untuk kiri, dua set untuk kanan lah. Okay, ni PC dia. PC dia banyak lah. Kalau ni apa? Ada 3 PC runner. Push. Okay, so ni dia. Lawa baik. Wah, tengok tu. Dah muat. Okay, korang boleh pause untuk tengok ni dia punya illustration dia. Ini medal dia. Medal box beetle ni. Ui, lawas. Okay, ni memang rare habis kan. Korang tengok ni. Apa lah. Okay, ni apa? Ni tak apa lah. Okay, ni. Dia tak ada lah detail sangat tapi ada banyak part kecil lah yang kena pasang. Okay, ni apa? So kita ada stiker kan? Kita tak ada stiker tapi ni. Ni apa ni? Tak sure ni apa. Tapi kita ada stiker selap. Stiker untuk mata dia sekejap. Kita nak unboxing sekarang. Kita akan pasang, okay? Okay, so lepas buka total ada 15 runner Okay, kita ada 15 runner kat sini. Okay, 15 runner. Dan kita tak ada stiker sebenarnya First time aku tengok model kit yang tak ada stiker. Dan total ni ada 3. So kalau 15 runner campur 3 PC is 18 lah. Okay, total 18. So jom kita mulakan. Get ready for the next battle. Kecil gila di 15 dah. Kecil sangat ni. Jangan hilang
biji 5, part kecil juga. So korang kena hati-hati bila pasangnya. Tangan dia pembebasan tangan dia ni macam ni. Wah, tu dia punya penembak. Ok, ni dia punya arm lah. Aku rasa ni memang bahagian tangan ni. Ok, macam sushi dah, comel. Oi, mana pergi dah? Okay, kita ada tangan macam ni. Okay, tangan fist. Oops. Okay, kat ni. Oh, cabut. Ni ball joint lah. Ball joint ni saya cabut. Tak gemar kan, nampak. Dah boleh gerak macam ni. Itu lah munculnya. Tak lemah. Kita sambung. Lepas solat asar kita sambung balik Jangan lupa solat asar dulu. Utamakan solat Let's go. Okay, dah dapat. Ini mungkin tayar dia. Tak sure Okay, ni kita siap. Ni bahagian kaki rasanya. Okay, ini tangan. Lama juga nak buat ni, padahal tak banyak kan, tapi dia lain sikit pada, dia complicated sikit pada Gundam. Okay.
Okay, ni lah dia metal beast lepas dah siap. Nampak memang solid. Okay, rupa aku bagi 5/5 lah. Memang cantik, memang ada nostalgic punya touch kat situ. But overall masa pasang ada rasa macam tak puas hati lah. Dari segi fitting issue, dia banyak benda yang kecil dan benda yang memang ketat nak masuk. Okay, dia juga guna banyak ball joint yang memang kalau macam kita dah pernah pasang Gundam yang lama-lama, benda ni memang rasa memang lama punya lah. Ball joint dia memang lemah. Ball joint dia guna jenis yang kalau HG tu macam bawah HG lah. Dia punya quality dia tak best. Ball joint dia senang loose. Okay, dan dia juga boleh transform, boleh jadi motor ada satu lagi transform. So kat sini kita tengok Okay, tengok ni dia punya, aku terpaksa pakai thumbtack guys tu sebab lemah. Okay, ini pun ball joint. Okay, dia boleh gerak sikit tangan dia. Ada loose. Ball joint yang macam ni memang tak best lah, jenis yang berbola macam tu. So tak ni, aduh yai, memang limit lah dia punya articulation dia. Articulation dia memang lemah, tak banyak boleh buat. Sebab dia punya side skirt pun, dia tak ada side skirt tapi dia ada back skirt ni. Tapi ini satu lagi ball joint. Okay, antara kelemahan dia macam ni lah, memang tak best. Dia ni macam kita pasang bom, memang senang betul lah bercerai. Aduh yai. Okay, kaki ni kalau pasang memang kena cabut dulu dia punya ni, bat dia. Tengok tu, satu-satu cabut. Okay, memang kena pasang macam ni. Alright. Okay, macam tu. Dia punya diri dia pun susah. Diri dia ni ada support ni, tayar dia. Okay, tayar dia ni yang support dengan dia. Okay, belakang dia menarik macam bom lah. Okay, belakang dia ni boleh cabut tau. Kalau korang tengok cerita Metabots, belakang ni dia ada chip. Kalau dia tewas memang dia akan keluar ni. Ni. Okay, nampak tu. Lama. Ada medal lah belakang ni. Memang detail juga lah belakang ni. Medal ni boleh keluarkan ni, cuma dia tak ada corak lah. Okay, Kono Yaro Mandai Kono Yaro. Okay, so ni dia. Ni lah aku cakap medal tu, rupa Beetle Kabuto memang mirip Kabuto. So jom kita transform. Okay, kalau transform senang je. Okay, tangan ni cabut ni. Okay, cabut kat ni. Ini pun kena cabut. Okay, tangan ni cabut. Okay, yang ni cabut kat. Jadi tak ada line tu masuk sini. Dia akan sini. Dia macam tu. Okay, ni dia punya extension. Okay, extension ni kat sini, cantum macam tu, kat sini macam tu. Okay, dengan macam ni. Alright, tu tangan dia cantumkan. Okay, tu pun loose kat tu. Tu pusing
pasang tangan dia ni. Okay, so dia akan macam ni. Okay, kaki dia pula pusing. Oh, tegak mana, pusing macam ni. Lepas tu yang ni tarik, pusing kat situ. Ini okay, dia akan bawa macam ni. Alright, ni cara roda. Itu dia bila dah berubah. Wih, pasang. Cabut. Malas lah aku nak pasang ni. Memang nightmare. Tak rasa syok langsung bila kita assemble dia lah, bila kita nak berceraikan dia balik. So aku suggest kalau korang ada, kalau korang nak beli ni benda ni, make sure buat untuk hiasan je, bukan buat untuk mainan. Macam bom tak habis langsung. Rupa memang gempak, memang nostalgic. Rupa aku bagi 5/5, pasang aku bagi 2/5. Dia bukan susah, dia tak susah pasang, tapi dia punya fragile dengan ketat tu, memang certain tempat tu memang leceh lah. Okay, aku pun malas nak tunjuk. Dia ada banyak mata tu. Ni mata dia aku malas nak pasang, sebab mata dia pun leceh nak pasang. So that's it, review dia. Cabut dah tangan tu, kesian. Okay, this is Medabi from Medabots, from Kotobukiya. Okay, tu je. Peace.